Sumber sejarah merujuk kepada bahan-bahan sejarah yang memberikan maklumat tentang peristiwa sejarah masa lampau. Sumber sejarah yang dipaparkan dapat memberi bukti sejarah tentang peradaban sesuatu bangsa dan negara. Sumber sejarah terbahagi kepada dua, iaitu sumber pertama atau sumber prima dan sumber kedua atau sumber sekunder. Sumber pertama atau sumber prima ialah bahan asli yang belum ditafsir. Bahan tersebut juga belum diolah dan dicetak. Sumber pertama ini boleh didapati dalam bentuk tulisan, artifak, fosil, pandang dengar. Sumber kedua merupakan bahan yang telah diolah, ditafsir, dicetak dan disebarkan kepada umum. Contohnya, Early Modern History oleh Dr. Chia Bun Keng, buku teks sejarah tingkatan 1, dan Tok Janggut oleh Profesor Dr. Nick Anwar Nick Mahmud. Contoh ensiklopedia pula ialah ensiklopedia sejarah. Terdapat juga kaedah yang digunakan oleh para pengkaji sejarah untuk mendapatkan maklumat. Tiga kaedah pengkajian tersebut ialah kaedah lisan, kaedah bertulis dan kaedah arkeologi. Kaedah lisan merupakan kaedah memperoleh maklumat daripada responden melalui ucapan. Kaedah memperoleh maklumat daripada responden melalui ucapan. History is a great teacher which can help us create a better world. But unfortunately, the lessons of history are often ignored, sometimes deliberately. And because we ignore the lessons of history, we keep on repeating the mistakes of the past and we suffer accordingly. This is what George Santayana meant when he said that if we ignore the lessons of history, then we would be condemned to repeat the mistakes over and over again. The world of today gives the feeling of deja vu, of having seen all these things before. Nothing new is really happening because we continue to commit the same mistakes, the same crimes, and the same sins. Penceritaan. Banyak dah tahu apa ini, orang ibu, ada dua orang, ada tahu lah, orang semua lah. Orang pelau. Ramai amat tu. Orang pelau tu. Apa terjadinya, dia nombor satu. Nombor dua, ada kira. Nombor tiga, Tok Janggut. Tok Janggut kena sini, terus lah sana. Di Pungka Parang tu. Lepas tu sedih sana, hayat tak nak mati je. Lepas tu sedih sana, mati sana. Kau, pung, orang, bang. Ada kira, bang. Pengkisahan. Saudara-saudara sekalian, penjajah tetap penjajah. Mereka sengaja kelabukan mata kita dengan memutarbalikkan fakta sejarah. Dari itu, saya menyeru saudara-saudara sekalian, bangunlah. Bangunlah bersama-sama dengan Kesatuan Melayu Muda.
mari kita mengorak langkah menuju kemerdekaan dengan satu arah, satu tujuan, dan satu matlamat perjuangan kemerdekaan. Kita bebaskan Malaya ini dari penjajah Inggris. Hidup kesatuan Melayu muda! Dan temuramah. ASEAN ataupun Association of Southeast Asian Nations ataupun dalam bahasa Malaysianya Pertubuhan Negara-Negara Asia Tenggara tertubuh pada tahun 1967, iaitu lebih dari 30 tahun yang lalu, iaitu suatu pertubuhan yang telah mempertemukan 5 buah negara ketika masa tersebut, iaitu Malaysia sendiri, Indonesia, Singapura, Thailand dan Filipina. Kelima-lima negara yang berkenaan ini telah bersidang di Bangkok bagi mengisytiharkan pertubuhan ASEAN ini dengan suatu objektif besar, iaitu untuk bekerjasama khususnya dalam bidang ekonomi, sosial dan budaya. Jadi Tuan Haji, saya ingin mendapatkan maklumat sedikit tentang pertubuhan sekolah menengah pasal agama al-masyur ini. Saya akan cuba menceritakan sejarah-sejarah dekat perkembangan soal masyur semula sebelum berdeka hingga sekarang. Peringkat awal, kira-kira awal tahun 1900, perkembangan awal itu dianjurkan dilaksanakan oleh masyarakat Islam di Pulau Pinang. Dan peringkat kedua, walau bagaimanapun, terdapat beberapa kelemahan dalam kaedah ini. Wujudnya unsur-unsur tokoh tambah, dongeng, mitos dan legenda menyebabkan sejarawan perlu berhati-hati dalam kajian mereka. Sejarawan perlu memilih, mentafsir dan membandingkan fakta bagi mendapatkan kebenaran sesuatu maklumat. Bolehkah kamu membezakan fakta dan dongeng melalui paparan itu tadi? Kaedah yang kedua ialah kaedah bertulis. Kaedah bertulis merupakan kaedah mendapatkan sesuatu maklumat daripada sumber yang ditulis, dipahat ataupun dilakar pada sesuatu objek. Kaedah bertulis berkembang setelah wujudnya sistem tulisan dalam tamadun-tamadun awal seperti tamadun Mesopotamia, tamadun Mesir Purba, tamadun Indus, dan tamadun Huangpu. Contoh-contoh sumber bertulis ialah tulisan yang terdapat pada kertas, daun, kulit kayu, yang ini pula batu yang dipahat, manakala yang ini pula lakaran yang terdapat dalam gua. Maklumat yang terdapat pada bahan-bahan ini membolehkan para sejarawan mendapatkan maklumat tentang peristiwa, tokoh dan adat resam sesuatu masyarakat dan tamadun. Kaedah yang ketiga ialah kaedah arkeologi. Arkeologi berasal daripada bahasa Greek, iaitu archaeologia, yang bermaksud barang-barang purba. Ahli arkeologi mendapat maklumat daripada bahan tinggalan sejarah yang ditemui melalui proses gali cari. Okay, arkeologi dari segi makna atau definasinya ialah kajian purba. Satu perkataan Yunani, arkeo adalah purba, logi adalah ilmu. Jadi maknanya ilmu tentang kaji purba. Dan ia berkait terus tentang sejarah manusia, sejarah awal manusia, tentang manusia itu sendiri, aktivitinya, segala-galanya yang kita ada sekarang
dimulakan oleh masyarakat yang lebih awal yang dikaji melalui arkeologi. Contoh-contoh tapak arkeologi di negara kita ialah Gua Niah di Sarawak. Dan Lembah Bujang di Kedah. Melalui proses ini, ahli arkeologi dapat mengkaji sejarah masa lalu berdasarkan tinggalan artifak, monumen, dan fosil. Ketepatan usia sesuatu bahan tinggalan masyarakat lampau dapat dilakukan dengan menggunakan kajian saintifik. Sekiranya kita tidak ada arang, maka sumber sejarah dan kaedah pengkajian sejarah amat penting kerana daripada kajian tersebutlah segala maklumat dapat dibuktikan kesahihannya.